Hi guys, for today's lesson, we are going to learn about the plot of a story. Hari ini kita akan belajar tentang plot dalam sesebuah cerita. So this is the diagram of a plot. Ini adalah diagram sebuah plot cerita. We have 5 stages in the plot. Kita ada 5 peringkat dalam plot cerita. We have exposition, rising action, climax, falling action, and resolution. Now let's see the meaning of these terms. Mari kita lihat maksud istilah perkataan ini. Plot means events in a story. Plot bermaksud peristiwa yang berlaku dalam cerita. Secara ringkasnya, jalan cerita. Exposition means introduction. Exposition di sini bermaksud peringkat pengenalan di mana watak, masa, tempat dan pelbagai lagi maklumat berkaitan cerita tersebut diperkenalkan. Secara ringkasnya, exposition bermaksud pengenalan. Next, rising action means conflict that happens. In this stage, it tells how the main character encounters trouble or difficulty. Di peringkat ini biasanya menceritakan bagaimana watak utama berhadapan dengan masalah ataupun konflik. Secara ringkasnya, ia bermaksud peringkat di mana konflik mula berlaku. And the next one is climax, which means the turning point. For climax, it is the most exciting part of the story where there is a major turning point in the plot. Ia merupakan bahagian yang paling menarik dalam cerita di mana akan berlaku perubahan besar dalam cerita. Jadi climax di sini merupakan perubahan besar dalam cerita yang juga merupakan kemuncak dalam cerita. Falling action is when the conflict is resolved. It tells about the events after the turning point. Ia menerangkan perjalanan cerita seterusnya setelah berlaku perubahan besar pada bahagian climax tadi. So falling action means konflik diselesaikan. And the last one is resolution, which means ending. For resolution, it tells about the final outcome of the story. Ia menerangkan kesudahan cerita. Atau secara ringkasnya, ia bermaksud akhir cerita. Now, I'm going to show you a plot of a very well-known story, which is Cinderella. Sekarang, teacher akan tunjukkan plot bagi cerita Cinderella. So, right here we have 5 events from the story. Di sini kita ada 5 peristiwa dalam cerita Cinderella. So, let's go through and identify at which stage each event is. Mari kita teliti dulu ke semua peristiwa ini dan kemudian kita tentukan setiap peristiwa ini berada pada peringkat mana dalam plot cerita. She dances with the prince but leaves hurriedly at midnight. Dia menari dengan putera raja tapi meninggalkan majlis dengan tergesa-gesa pada tengah malam. Cinderella and the prince get married. Cinderella dan putera raja berkahwin. Cinderella lives with her stepmother and stepsisters. Cinderella tinggal bersama ibu tiri dan kakak-kakak tirinya. The stepsisters try to force their feet into the slipper, but it fits Cinderella. Kakak-kakak tiri tersebut mencuba kasut yang ditinggalkan oleh Cinderella, tetapi gagal. Walau bagaimanapun, Cinderella berjaya memakainya. They live happily ever after. Mereka hidup bahagia selama-lamanya. Now, let us identify the exposition. Mari kita kenal pasti peristiwa mana yang menunjukkan exposition ataupun pengenalan kepada cerita. So, the most suitable event is Cinderella lives with her stepmother and stepsisters. Cinderella tinggal bersama ibu dan kakak-kakak tirinya. Next, let's look for the rising action. Bagi rising action, kita perlu mencari
peristiwa yang menunjukkan bagaimana watak cerita tersebut mula berhadapan dengan konflik. So the best event to show the rising action is she dances with the prince but leaves hurriedly at midnight. Dia menari dengan putera dan terpaksa meninggalkan majlis pada tengah malam. The next one is the climax. For climax, we have to look for the event that becomes a major turning point in the plot. Bagi climax, kita perlu mencari peristiwa yang memberikan perubahan besar dalam cerita. So the most suitable event is the stepsisters try to force their feet into the sleeper, but it fits Cinderella. For the falling action, we have to look for the event after the turning point. Bagi falling action, kita perlu mencari peristiwa setelah berlakunya perubahan besar ataupun climax dalam cerita tadi. So the most suitable event is Cinderella and the prince get married. Cinderella dan putera raja berkahwin. And for the resolution, we have to look for the final outcome of the story. Bagi resolution, kita perlu mencari kesudahan cerita. They live happily ever after. So here we have it, the plot of the story Cinderella. Inilah dia plot bagi cerita Cinderella. So your task for today, please copy these notes. Tugasan pertama anda adalah untuk menyalin nota ini ke dalam buku tulis bahasa Inggeris anda. For your second task, you have to rearrange the events in the story The Obedient Son according to the plot structure correctly. Bagi tugasan kedua, anda perlu menyusun semula peristiwa-peristiwa dari cerita The Obedient Son ataupun cerita mengenai Cakri ke dalam diagram plot ini dengan betul. So for the second task, you have to copy and complete this plot structure. Jadi untuk tugasan kedua anda perlu salin dan lengkapkan plot cerita ini dengan mengisi peristiwa-peristiwa dari cerita mengenai Cakri tadi dengan betul. So these are the events from the story The Obedient Son. Ini adalah peristiwa-peristiwa dari cerita The Obedient Son. Anda perlu kenal pasti peristiwa-peristiwa ini adalah merujuk kepada peringkat mana dalam plot cerita ini. A war broke out. They left the village. Sebuah peperangan tercetus. Mereka meninggalkan kampung. The robbers were remorseful. They admired Cakri. Perompak-perompak itu berasa menyesal. Mereka mengagumi Cakri. In a small village lived Cakri and his mother. Dalam sebuah kampung yang kecil, tinggal Cakri dan ibunya. Cakri ran into some robbers. Cakri terserempak dengan sekumpulan perompak. Cakri taught the robbers a lesson. Secara tidak langsung, Cakri telah memberi pengajaran kepada perompak-perompak itu. So please identify and put these events at the correct stages of the plot. Sila kenal pasti dan letakkan setiap peristiwa dari cerita Cakri ini pada peringkat yang betul dalam plot cerita ini. So that's all for today. Thank you.